Ya, nah. Jenis muka siapa ni? Kawin. Selamat-selamat, kita berada di Pasar Borong Pandan, Johor Bahru. Di sebelah petang di tempat durian, Sama kasihkan like, subscribe dan share. Cuaca mendung. Di sebelah petang. Okey, kita ke dalam tengok tinjau. Selamat-selamat kasihkan like, subscribe dan share. Di gerai Best Durian Enterprise Pasar Borong Pandan, carak durian boleh pilih, boleh pilih. Untuk kilo 45 eh. Udang merah. Macam-macam durian. Ini durian apa ya? Itu Sultan Lima. Apa itu ya? Lima biji, lima puluh kilo. Kau sini 5 biji 50 kan? 5 biji? 5 biji 50 kan? Di Pasar Borong Pandan Johor Bahru. Di durian The Best Durian Enterprise 4 biji 50 kan? 3 biji 50, 2 biji 50. Wah tu sahabat jual buah sebelah. Rambutan berapa sekilo? Berapa? Sekilo 8 eh. Sahabat-sahabat ke Pasar Borong Pandan, RM8 sekilo eh. Okey. Okey. Ya, campur-campur. Kasih jual murah. Okey. Ni abang-abang handsome ni. Tukang durian lah, tukang durian. Sebungkus apa bang? Durian bang. Jenis sebungkus apa ni? Kawin. Sebungkus apa? Udang merah. Sebungkus RM20? Dah tahu. Udang merah. Si gambar abang ni sikit. Nah, bang, bungkus. Apakah maluan eh durian. Kilo bang, 28. Ini 3 biji bang. Oh, 3 biji. 5 biji eh.
okey. Okey, ini durian kampung bang. Durian kampung memang ni gitu. Itu pernah beli juga sini juga. Ha. Teman, mai. Sekilo 25, sekilo 25. Masuk bang, masuk bang. Hujan bang. Dua kilo 50, dua kilo 50. Tiga kilo satu biji, tiga biji, tiga biji. 100. Di 13, di 24. Kilo 20. 20 apa tu? Kilo 25. Durian dah hujung eh? Si mahal lah harga. Dah, mana dah? Tu ada bang? Sama-sama boleh dapatkan durian di the best durian enterprise Pasar Borong Pandan. Ya bang. Live ah. YouTube. Makan sini apa ni? Makan sini bang, makan sini. Okey. Sana eh? Makan sana. Bukan makan sini. Samalah tu. Daripada mana? Daripada Eh Melaka. Oi. Habis sini singgah. Singgah. Boleh kerja bang, boleh kerja. Boleh kerja. Duduk Melaka kerja JB eh? Tak. Wah. Silakan, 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 silakan. Makan. Baik. Saya hari-hari makan. Satu hari tiga biji eh? Okey, kita dapatkan maklumat-maklumat selanjutnya. Tiga box. Tiga box. RM20. Sepuluh biji eh? Sepuluh biji 50. Di 13, di 2, 1 box RM20. Yang ni abang, offer kan? Macam mana offer ni? 2? 2? RM2, 1 kotak. RM2? RM2 eh? RM2 satu box kan? Ah. Oh yang ni lain RM5. RM2 sekotak, RM2 sekotak. Sawa-sawa boleh dapatkan durian-durian dah penghujung eh. Durian dah sampai penghujung di Johor eh. Di Johor dijangka akan harga naik eh. Harga naik. Dapatkan durian di Pasar Borong Pandan Johor Bahru. Sahabat-sahabat kongsikan like, subscribe dan share.